Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada hari ini kami akan bercakap tentang isu konflik antara agama yang berada di bawah tajuk kepelbagaian agama. Dan dalam isu ini kami akan menyentuh beberapa topik iaitu tentang faktor, kesan, contoh konflik di negara lain dan solusi kepada konflik beragama. Okey. Malaysia mempunyai masyarakat yang berbilang agama dan budaya, pada asasnya hidup secara aman dan damai. Kepelbagaian ini ialah satu keunikan yang sepatutnya diraih dan menjadi kebanggaan rakyat kita. Keharmonian dalam kemajmukan ini menjadikan Malaysia negara yang sering dicontohi masyarakat antarabangsa. Namun, sebagai negara yang penuh dengan rakyat berbilang kaum dan budaya, masyarakat kita kadangkala berdepan dengan isu yang sensitif yang boleh menggugat ketenteraman dan keharmonian. Antaranya ialah kebelakangan ini, isu-isu yang berkaitan agama yang hangat diperdebatkan adalah isu yang berkaitan dengan isu tulisan Jawi dan isu Dr. Zakir Naik yang sedang berdakwah dalam Malaysia. Okey. Saya akan mengambil dalam bab faktor beragama secara umum. Konflik dalam beragama boleh berlaku pada bila-bila masa. Namun kita perlu menyedari kewujudan pemangkin, pendorong atau faktor tertentu yang mungkin boleh membawa kepada tercetusnya konflik tersebut. Antara faktor tersebut ialah disebabkan sikap penganut agama yang bertindak di luar batasan yang digariskan oleh setiap agama. Berdasarkan faktor ini, kita dapat lihat bahawa ia berlaku dalam kalangan orang yang tidak memahami agama dengan lebih baik. Faktor yang kedua ialah pandangan yang berbeza antara penganut setiap agama. Setiap agama mengajar penganutnya untuk menjadi insan yang lebih baik, bertolak ansur antara agama lain. Namun demikian, yang berbeza menyebabkan pandangan yang berbeza menyebabkan berlakunya konflik antara agama. Mereka menganggap agama mereka lah yang benar dan tidak tahu bagaimana untuk menghormati agama lain. Justru berlakulah konflik antara agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, nama Muhammad Syakir bin Hasni. InsyaAllah saya akan bercakap pasal kesan kepelbagaian agama di Malaysia. Okey, kesilapan yang paling besar dalam masyarakat pada hari ini adalah apabila mereka ni takut bahawa semakin kuat fahaman dan amalan agama individu, semakin berbahaya mereka kepada agama lain. Kerana sebetulnya orang yang kuat agama akan lebih menghormati agama lain dan lebih membahagikan semua orang. Okay, antara kesan yang utama kepelbagaian agama di Malaysia adalah wujudnya satu sensitiviti agama yang dibangkitkan dalam masyarakat pada masa kini dan juga amat dibimbangi oleh semua kaum kerana konflik ataupun isu-isu yang menyentuh kesucian agama, terutamanya agama Islam, boleh mendatangkan perbalahan antara kaum di Malaysia. Okay, jika dilihat dalam perlembagaan, perkara 3 ada menggariskan bahawa agama rasmi negara adalah agama Islam, dan juga perkara 11 juga menyatakan bahawa warga negara Malaysia adalah bebas menganut dan mengamalkan agama masing-masing. Okey. Jadi sehubungan itu, seharusnya dengan wujudnya perkara 3 dan perkara 11 ini, konflik antara penganut yang berlainan agama tidak akan berlaku dalam masyarakat yang membina agama dan kaum di Malaysia. Okey, jika dilihat juga pada isu-isu yang berlaku pada waktu ini, kepelbagaian agama tetap merupakan faktor yang sedikit sebanyak merenggangkan hubungan antara etnik di Malaysia. Jadi, agama ni tetap merupakan suatu aspek kehidupan penduduk Malaysia yang sangat sensitif. Okey, contohnya isu negara Islam, isu hukum hudud, isu laungan azan, penggunaan nama Allah dalam Bible, tanda halal pada makanan dan premis perniagaan dan sebagainya telah memberi impak yang berpanjangan terhadap perspektif dalam kalangan masyarakat Cina di Malaysia.
Okay, dalam konteks yang lain juga, beberapa isu yang membabitkan insiden sensitiviti agama seperti murtad dan pengislaman orang bukan Islam turut memberi kesan terhadap nama baik agama Islam. Ini menunjukkan bahawa sentimen agama sering dicemari dengan anasir-anasir yang sengaja menjadikan bahan agama sebagai modal untuk memecah belah keamanan dan keharmonian kaum yang wujud dalam negara kita. Okay, saya bagi contoh pada satu kejadian yang berlaku pada 2011 dalam bulan Ramadan, isu kontroversi operasi JAIS terhadap gereja di UMC yang mendapat liputan yang begitu meluas oleh pihak media pada waktu itu. Apabila dikatakan terdapat 12 orang Muslim yang cuba dimurtadkan pada majlis tersebut. Kes-kes yang sebegini telah menimbulkan ketidakpuasan hati di kalangan penganut agama di Malaysia. Sebenarnya, kita tidak dapat memisahkan ekstremisme agama dengan budaya di mana agama tersebut muncul. Malah, kita tidak dapat menghapuskan ekstremisme tanpa mengubah budaya tersebut. Kepelbagaian agama di Malaysia menyebabkan berlakunya konflik antara agama-agama lain apabila sesetengah masyarakat ini menganggap ajaran agama mereka lah yang benar serta tidak mahu menerima pandangan orang lain, pandangan agama-agama lain. Seterusnya, kita berbincang mengenai contoh-contoh konflik antara agama yang berlaku di dunia ini. Jadi, peristiwa yang pertama ialah konflik antara Israel dan Palestin, yang mana bermula peristiwa An-Nakbah pada tahun 1948 apabila berakhirnya mandat penguasaan British ke atas Palestin. Israel telah masuk dan menyerang Palestin hingga menyebabkan lebih daripada 500 bandar dimusnahkan dan lebih 700 ribu warga Palestin yang menjadi pelarian. Rentetan peristiwa itu akhirnya membawa kepada intifadah yang pertama, Al-Intifadatul Ula, yang berlaku pada tahun 1957, iaitu pemberontakan warga plastik ke atas rejim Zionis. Seterusnya, intifadah yang kedua pada 28 September tahun 2000. Lebih kurang 700 ribu warga Palestin yang menjadi pelarian ketika perang Arab dan Israel. Yang kedua ialah konflik antara India dan Pakistan. Sejarah bermula pada tahun 1947 apabila India dan Pakistan dua-dua mendapat kemerdekaan daripada British. Yang berlakunya terjadi ini ialah perebutan wilayah Kashmir, yang mana rakyat Pakistan majoritinya umat Islam dan rakyat India yang majoritinya Hindu. Peristiwa yang ketiga, penghapusan etnik Bosnia, yang mana bermula pada Februari 1992, Bosnia Herzegovina telah mengadakan referendum kemerdekaan. Kebanyakan Bosnia, iaitu majoriti Muslim, dan juga Croats, iaitu minoriti Croats, telah mengundi untuk keluar daripada Yugoslavia. Manakala sebahagian besar rakyat Serbs memboikot undian referendum tersebut. Etnik Serbia telah berusaha untuk melenyapkan etnik Muslim dan Croatia. Yang keempat ialah konflik antara Islam dan Kristian di Mesir. Konflik antara Islam dan Mesir sentiasa berlaku secara kecil-kecilan atau secara besar-besar. Antara konflik yang serius pernah berlaku ialah pada 9 Oktober 2011. Kejadian tersebut berlaku apabila sebuah gereja telah diserang oleh beberapa penduduk tempatan yang beragama Islam. Okay. Pada awal pagi 9 Oktober 2011, penganut Kristian di wilayah Aswan di Mesir telah mengadakan tunjuk perasaan lebih kurang 300 orang, yang mana kebanyakannya penganut Kristian dan puak Koptik yang mati dalam kejadian tersebut. Contoh yang kelima ialah penghapusan etnik Rohingya, yang mana sejarahnya berlaku pada tahun 1784 apabila penduduk Muslim Arakan telah dibunuh dan dihapuskan secara besar-besaran oleh Burma. Mereka mahu menukar Arakan menjadi wilayah Buddha. Lebih kurang 1.5 juta Muslim Rohingya telah dihalau keluar daripada tanah air mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, kali ini saya akan menerangkan kepada anda semua apakah solusi-solusi yang boleh kita lakukan untuk mengatasi konflik agama di negara Malaysia. Adakah hubungan antara agama ini merupakan satu keperluan? Jawapannya adalah iya, iaitu demi kebaikan rukun tetangga. Selagi mana kita menjaga
batas akidah dan syariat kita. Baiklah, apakah solusi-solusi yang boleh kita lakukan? Antaranya adalah, yang pertama adalah mengamati perlembagaan negara. Perlembagaan persekutuan menggariskan pasak negara, iaitu kedudukan raja berperlembagaan, Islam sebagai agama persekutuan, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan perkara 153 menjaga kedudukan orang Melayu dan Bumiputera Sabah dan Sarawak. Perlembagaan agama adalah tanda kemuafakatan masyarakat, di mana dengan adanya perlembagaan ini, hak dan kebebasan agama lain terjamin. Yang kedua adalah dengan mempelajari agama lain. Bagaimana? Iaitu dengan mengadakan dialog antara agama. Dialog antara agama merupakan satu fenomena yang kian meningkat di negara kita ini. Ia bertujuan untuk mendedahkan kepada masyarakat dan mengajak masyarakat mempelajari satu sama lain serta memahami satu sama lain. Ia boleh diadakan di dalam institusi pendidikan atau organisasi-organisasi. Seterusnya, kalau kita lihat di dalam sistem pendidikan kita, terdapat subjek pendidikan moral, pendidikan Islam, hubungan etnik dan juga tamadun Islam dan tamadun Asia. Subjek-subjek ini mendedahkan kepada mahasiswa dan juga murid-murid akan kepentingan, kesepakatan dan keharmonian serta menjamin keamanan di negara Malaysia ini. Akhir sekali, mengharmonikan hubungan pelbagai agama. Bagaimana? Iaitu dengan menjamin hak mereka beribadah dengan aman, menjaga sensitiviti mereka dan mengadakan perayaan agama. Kalau kita lihat di Malaysia ini terdapat pelbagai perayaan, antaranya Hari Aidilfitri, Aidil Adha, Tahun Baru Cina, Hari Wesak, Christmas dan lain-lain. Perayaan ini disambut di setiap lapisan masyarakat. Malah mereka disambut satu sama lain sambil menjaga hak batas akidah mereka. Kesimpulannya, saya menasihatkan diri saya dan juga kawan-kawan agar kita berusaha untuk bersama-sama menghormati agama lain dengan mempelajari dan memahami agama mereka serta mengamati perlembagaan negara kita yang sekian lama dipersetujui sejak kemerdekaan lagi. Ingatlah bahawa kepelbagaian kita ada di negara kita ini boleh dijadikan sebagai kekuatan dan keindahan di mata dunia.